Okey geng, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, alhamdulillah untuk pila custom 4-way kita sudah siap satu kartu. Ni pila Bezza, customer daripada Kuala Terengganu, di atas aberull pila dia juga speaker ni belakang lah. Ni saya tak 4-way customer nak mirror ada lampu, dan juga Twitter ada lampu. Untuk Twitter kat sisi biasa saja, tak ada lampu, nampak simple saja. Ni customer nak siap mari pasang. Jadi pila sudah siap, tunggu pemasangan saja. Anda berminat dengan pila custom ataupun lain-lain, boleh roja nombor aberull kat bawah ni, ataupun dekat bio pun ada link WhatsApp. Siap awak tekan direct link WhatsApp. Apa-apa awak, siap awak layan video ni sampai habis. Terus